keluar tak? Bagi air dalam jantung macam macam larut. She cannot do that. Dia tak boleh, dia tak boleh. She cannot. Sebab ingat dekat dia. Okay. Ingat dekat dia. Mata dia. Oh, you ke? Dia menangis ke tu ni? Mata dia berai, berai, berai. I don't know. Dia relax, happy sikit. Tapi tak juga sebenarnya. Dia lagi teruk jadi tau. Situasi tu, situasi tu tadi. Okay, no, Adik, seriously. I try to cheer you up, but shit, man. Sorry. Sorry, saya tidur mencarut. Jangan letak, eh. Tak suka mencarut sebenarnya. Kita selamat, Kak, jiwa bilik untuk menggunakan pendidik. Okay, saya jiwa pendidik. Okay. Bila saya jiwa pendidik, saya pandang Syaz. Dia baru start tau. Ini orang cakap alam. Masa ni, saya start buat balik chan. Kalau dikatakan tadi, dia tak kira saya keluar, I want Syaz to be masuk. Tapi orang cakap, abang saya pun macam ni, dulu-dulu sebab sekarang. Sebab I jenis pun diri. Jika I've made it already, I've established. Syaz adalah seorang yang baru nak start. And she's fantastic. She's pretty. She can sing very well. Baik. Faham tak? Like, faham tak? It's like the makings of penyanyi yang boleh pergi jauh. Itu yang saya rasa. Tiba-tiba Tuhan cakap, no, you're going through also, you also pergi finals. So, I tak complain lah kan? Masalah ni macam, okey lah. Dah dibagi gitu, faham tak? Tuhan dah kasih rezeki tu, tak boleh elak. Kalau bala aku dah dua kali penyingkiran tu, aku tak boleh elak juga. Benda ni aku tak boleh elak juga. So, I terima dengan hati dibuka, walaupun permainan dah. Oh, ya Allah, itu aku sangat-sangat. I seriously fikir I nak pengsan tadi. Okay. Sebab Syaz bukan I. Kan dia, no, something kacau dia. So no, aku tak minggu kena kacau. Bukan forte saya langsung paling juara. Lagu-lagu bukan langsung, bukan. Yang rock tadi pun ada tak suka bagi abang genre rock ni? Dia macam ni tau. Saya selalu macam tipu diri saya sih. Boleh, aku boleh buat. Tapi bukan. Macam ni je lah. Kalau bajai Kak G dengan Abang Hatan sendiri yang macam ini, masing-masing beratikam lidah. Kak G nampak very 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 firm tadi. Nope. Abang Ajay, eh mana boleh tak aci ke orang dia. Abang Ajay tu producer saya. Betul. So dia tahu. Kita sendiri yang bila kita buat music, Abang Ajay dia kan, dia banyak sangat rock. So dia buat sikit punya rock, dia masak ke punya lain. Sebab itulah saya nak kata kekurangan tidak. Saya bukan ke arah itu. Betul. Kalau anda cakap, alah abang sendiri dia tak rock. Okey, betul. Tapi saya cuba. Cuba, kau tahu aku pegang rantai mana-mana dik. Banyaknya cuba ni dik. Tolong tak? Macam ni je. Tak salah dan tak bukan jenayah kita mencuba. Tapi kalau tak boleh juga. Okey, saya cuba. Dari dulu sampai sekarang saya cuba. Kadang-kadang yang saya cuba meletup-letup. Sekatam, tiba-tiba. Itu paling juara. Apa yang abang rasa yang paling tough takat ni? Semua. Every week. Okay. Every week. Macam-macam drama. Paling juara. Tapi bila saya bercakap dengan marketing people ataupun saya bercakap dengan producer, no, you doing well. Aku sekarang ni kalau jenis kita tak confident ataupun kita terlalu kacau bilau, benda tu sekarang ni content. Tak sanggup jadi aku, I'm just macam stress. Tapi dia suka tu. Okay, kena sebab aku sangat-sangat senang stress. You know, you give me lagu forte I nak pentas, I can do it. Give me my piano, I can do it. So, pentas akhir macam mana bang? Apa abang punya? Dulu, yang paling dekat dengan I. But, aku juga tu sebab suara Kai tu macam dalam lagu tu. But, tengoklah macam mana orang cakap, alah, kalau kau masuk pertandingan, kau tak challenge diri kau. Kau tak, especially my family. Cuba lah. Saya tak suka kalah. Saya tak suka salah. Paling juara, aku salah. 2 kali, 3 kali. Tapi yang pelik ni, bila saya salah, pernah kira, ingat tak minggu ketiga Mas Mona bongok. Tiba-tiba saya menang kan? Hal ni, what is happening, man? Paling juara. Tapi minggu lepas saya menang kan? So, istimewa. So, kau diam tadi. Kau ya kan je? Okay, buat je.
sebab yang banyak bagi kepercayaan dan kekuatan adalah producer, crew, musician, floor manager, even orang-orang apa macam you, so tak nampak muka ni, okay. You know, dia kata, boleh bang. Ini jenis itu pelibut. Bila di guide, okay lah. Okay, macam ni. Itu game dia sekarang ni. You know, so lagi tua, lagi tekuk game aku ni. Adakah bila abang masuk program ni kan, abang belajar satu lesson dia, just stick to your forte? Ke macam mana? Gatal. Nak masuk game, nak masuk this competition, anda kena versatile. Suara saya versatile, tapi aku kena maksud aku showmanship rock-rock ke bunda, I cannot. Kalau kau sapu belly, okay. If you ask me to do macam musical, classical, okay. Cuma rock, I cannot. Itu adalah kelemahan saya. Saya tak cuba. Saya cuba, okay. So, memang tak boleh. Tapi tak adalah rasa menyesal bila dah masuk ni. Rasa nak macam, rasa tadi tu rasa macam buat je sebab, you know, banyak guidance, banyak panduan, banyak tunjuk ajar yang detail tadi. Daripada Syafiq cikgu vokal, daripada showmanship, Akim, even cameraman, even producer, kau macam ni, kau bergerak macam ni, benda tu saya diajar, faham tak? So saya rasa benda tu adalah ilmu yang sangat berharga, and saya rasa macam umur sekarang ni I dapat. So okay. Apa yang awak belajar daripada dia lah? I'm just going to be myself jadi okay. Me rock sikit. Me ni sikit. Me. Jangan kasi merdu sangat. I'm just gonna menyanyi and seperti mana yang suara saya didesain untuk menyanyi. Tak rock sangat, tak cukup rock. Ataupun lah kau tak berapa, kau terlalu terlalu boromantika sangat. Oh. Kau terlalu melo, I don't care, this time around, just leave me alone, I will do apa yang terbaik untuk diri saya. Kalau tersingkir minggu depan, benar ada tersingkir minggu depan? Tak baik tau. Boleh juara terus, ya? Terus jadi juara. You see, itu yang drama konten yang orang nak. You akan letak lah kalau tak you, okay, sama jadi juara je. Semua, tapi kena faham dengan otak saya ni, dia ada Syaz, tempat Syaz, dia ada tempat Akmal. I love Akmal punya suara. Abang apa? Abang Ahmad. I love his voice, his personality. Ni semua ni dalam kepala otak saya tau. You see? So kalau you cakap, alah, kau jangan fikir orang lain. Yes, saya tak fikir orang lain. Tapi Syaz boleh dekat mulut je, fantastic for me. For me. Ataupun Akmal, I love dia punya suara. Orang macam, yeah, kau suka suara. Dengar dia nyanyi tadi. Feel happy lah dengan suara Akmal. And I'm happy dia tak tersingkir. Dia kena kat aku pula kan. Dia tak boleh nak dapat, dia tak boleh semua kau nak lah. Kau faham tak? Kalau kau basak gendang-gendang je, dia tak boleh kuah kacang sekali. Relax ya. So saya rasa macam dalam kepala otak saya macam tu. Saya dah letak tempat manusia itu. Tapi tu orang cakap, no, tempat kau kat situ juga. Okay, I stay je lah kan. Sebab orang kata perjuangan dia tak habis. Saya masih lagi kat sini sebab saya masih lagi berjuang. Kalau tadi Kak Ji cakap, saya nak dua-dua masuk. I boleh dia cakap, tak apalah Kak, it's okay. Bagi je lah Syaz. Contoh, because I masih berjuang. For some reason, aku ni jiwa pendidik, tapi aku nak juga pergi apa-apa. Macam masa. Sampai ke, apa orang kata jalan, hujung. So macam, sebab ada kan, apalah. Ada tu pergi je lah kan, tapi macam saya tak menyerahkan lah, saya tak pernah berhenti berjuang, saya tak pernah malu dengan kritikan, saya tak pernah takut dengan challenges every week. Yang Hakim, Allah Hakim, Hakim dengan Stacey, kalau korang tengok dia macam sangat-sangat hebat orang. Setiap Selasa saya akan jumpa diorang, dia sit down, okay lah, apa yang kita perlu buat, dia orang kupas. Muda daripada saya tau, but they're fantastic. So okay, orang dah bagi tunjuk ajar kan, course lah, apa you nak lari daripada benda tu. Saya tak tahu, kalau main sendiri, saya suka ilmu, saya jiwa pendidik. So itu sebab saya masih di sini. So bagi Abang Hazami, overall untuk performance this week,
macam mana? Kalau bagi Dato' Atan, dia cakap overall okay walaupun rock cute kan. So bagi Azami, overall puas tak? Aku ni macam lah dalam misai, tapi masih dia panggil cute. I think personality saya tak sesuai untuk itu. Tapi saya cuba juga buat kan, sebab saya diberi tunjuk ajar. So kalau orang cakap, kan memang pun kong rock, I'm so sorry. Tapi kalau kau cakap, okay, kau boleh tak nyanyi semata musim salju depan tuanku, depan istana, seluruh istana saya dah masuk dengan lagu tu. So, you just, kau cuma rock saja saya tak boleh. And please fahamlah, you cakap tak boleh rock. Babe, I cannot. But, saya diciptakan untuk something else, untuk sesuatu benda yang lain. So, terimalah saja. Kalau anda tak boleh terima, kita dengar Abang Rahmat nyanyi yang rock, and I love his voice. But tak boleh cakap lebih sebab yeah. Kalau kau suka rock, kau suka rock lah bro. Hairil. Kau tak suka rock, kalau kau suka rock, kau cengak dengan Abang Rahmat. I'm not rock. Saya pop R&B. Bunyikanlah ke tak kan?